Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey. Hari ni ada sorang aja. Gapo ni? Ucak. Kalau ucak hari jadi hamba lah, hari lah hari hamba. Hari ni 1 April. Iaitu mak ayah hamba, mak hamba lah, mak hamba. Malah lagi ucak. Malah. Pagi tadi. Pagi tak ada leku apa, pukul 7 lebih rasanya. Berarti ayah beli ni. Beli duit 100. Duit 100. Alhamdulillah, rezeki lah. Beli buat sipir. Alhamdulillah. Itu saja. Apa-apa, Roger. Assalamualaikum.